Hujan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh amma ba'd. Yang berbahagia Tuan Imam, pengerusi dan seluruh jawatan kuasa masjid, jawatan kuasa surau, pimpinan-pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapa-bapa muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, marilah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, kita berhimpun pada malam yang berbahagia ini di bulan Rejab, makin hampir kita dengan Ramadan. Rejab, Syaban, Ramadan. Dengan doa yang kita ulang baca, Allahumma barik lana fi Rejab wa Syaban wa balighna Ramadan. Doa supaya kita diberkati dengan bulan Rejab, diberkati kita dengan bulan Syaban, dan dipanjangkan umur kita ke dalam bulan Ramadan. Mengapa Ramadan begitu penting kepada kita semua? Mengapa Ramadan begitu penting kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawapannya kerana umur kita yang singkat, umur kita yang pendek, berbeza dengan umur umat sebelum daripada kita. Contohnya dakwah Nabi Nuh alaihissalam 850 tahun. Panjang umur mereka tuan dan sekalian. Berbeza dengan kita, umur umat Muhammad pendek. Umur purata 60 hingga 70. Itu kira semua purata tuan sekalian. Kalau kita hak Bani Melayu ni dah akhir 40, akhir 50. Inilah kata-kata umur kawan kita yang diimput oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nak lepas 63 tu payah dah. Dah. Tengok sebelah ni pun ramai kawan-kawan kita mati akhir 40-an, awal 50-an. Kawan-kawan saya lah, kawan-kawan tuan-tuan pun sama juga. Tetapi adilnya imbangan Allah kepada kita tuan-tuan, walaupun umur kita singkat, umur kita pendek, tetapi dianugerahkan Ramadan, Syahrul Maghfirah, Ramadan bulan pengampunan. Allah lipat kali gandakan semua amalan kita dalam bulan Ramadan. Allah hadirkan kepada kita malam Al-Qadar yang lebih baik pada 1000 bulan. Dan Allah buka seluas mungkin, seluas-luas mungkin pintu langit maghfirah, pintu langit pengampunan kepada kita dalam bulan Ramadan. Mulut jangan malas untuk berdoa. Kita umam, kita berumam dengan doa tuan-tuan sekalian. Allahumma innaka afun karim tuhibbu afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afun karim tuhibbu afwa fa'fu anna. Ajalah berdoa tuan-tuan sekalian. Dah Ramadan muslimin dan muslimat, Ramadan Syahrul Quran, Ramadan bulan Al-Quran, bulan turun Al-Quran tuan-tuan sekalian. Luar biasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa kali ganda. Nabi sangat akrab dengan Al-Quran dalam bulan Ramadan. Bulan lain Nabi akrab dah, tapi lebih dalam bulan Ramadan. Apatah lagi Nabi ditasmiq bacaan oleh malaikat Jibril. Dengan arti kata Nabi pun berguru. Tuan-tuan sekalian, Quran ni tuan-tuan sekalian, ni Nabi nak tunjuk pada kita Quran, pakai ilmu agama kena berguru tuan-tuan sekalian. Tak boleh main baca seorang-seorang atau alif lam mim ra almari. Tak guru tuan-tuan sekalian. Kena berguru. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kamu barang siapa yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Ramadan, sebab tu kita biasa buat tadarus Al-Quran. Ini salah satu kaedah belajar. Dalam tim kita mungkin 7-10 orang tu ada yang alim Al-Quran.
boleh tegur kita, makrah macam mana, tajwid macam mana tuan-tuan. Tak. Ini untungnya Ramadan, soalan satu semangat datang kepada kita untuk membaca Al-Quran. Bahkan kita bertadabur Al-Quran. Sebab itu kita biar package dengan Al-Quran ni tuan-tuan ialah majlis-majlis ilmu. Tak ada sekalian, tak? Majlis ilmu, contoh. Kalau ustaz mengajar bab fiqh sirah, dia salah satu daripada sub-disiplin ilmu Al-Quran. Apa dia tuan-tuan? Sebabun nuzul, sebab tu ayat. Ayat ni turun bila? Ini bulan Ramadan ayat ni. Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah harama. Dan bukan kamu yang memanah, adalah kamu memanah, tetapi Allah lah yang memanah. Itu surah perang-perang Badar, tak ada sekalian tak. Habis kita tahu, oh seronok kita baca Al-Quran. Tak sama dengan baca Quran, baca tapi tak tahu apalah latar belakang ayat sebut turun. Apa latar belakang ayat? Asbabun nuzul, sebab tu ayat tuan sekalian. Jadi apa lagi tentang apa asbabun nuzul, apa lagi tentang tafsir Al-Quran. Ini biar pekeh lah tuan sekalian. Kita nak baca tanpa ada ilmu, tak seronok tuan sekalian. Tak. Itu. Jadi tuan sekalian, kita masuk Rejab. Syaban ni bulan tamrin, tahu tamrin latihan. Jangan nak buka Quran, tunggu Ramadan malam pertama baru nak buka Quran. Dah. Nak tanda ni juzuk pertama, juzuk kedua, malam pertama baca dua juzuk. Boleh start dah tuan-tuan sekalian ni. Pederah. Kata orang tiba-tiba boleh pederah tuan sekalian. Dah. Pederah. Tuan sekalian. Lazimkan. Lazimkan tuan sekalian. Dah. Jangan ledak kerah macam tal, macam mozat tuan sekalian. Jarang. Setahun sekali. Ramadan baru jumpa Al-Quran. Siapa suci dan debu tuan. Debu Quran tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat ni Ramadan syahrul Quran, bulan Al-Quran. Ramadan syahrul jihad, bulan Ramadan bulan jihad, bulan perjuangan. Bulan yang menyaksikan banyak siri-siri pertembungan di antara iman dan kufur berlangsung dalam bulan Ramadan. Apa contoh bulan Ramadan? Peristiwa Allah gelar sebagai Yaumul Furqan. Hari pembeza antara hak dan batil, iaitu perang Badar Al-Kubra. Perang Badar pada 17 Ramadan, hari Jumaat tahun 2 Hijrah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, 313 sahabat tentera Islam lawan 1000 lebih musyrikin yang dipimpin oleh Umar bin Hisham. Siapa dia Umar bin Hisham? Abu Jahal. Abu Jahal nama glamour, Abu Jahal, bapak bodoh. Bapak goblok dan sekalian. Asal namanya Abdul Hakam, gelar bapak cerdik, bapak pandai. Pasal apa tukar gelaran pula? Sebab dia jahat, dia khianat. Dia memberikan cadangan dalam mesyuarat di Darun Nadwah, pusat pemesyuaratan di Mekah, supaya gelaran Nabi Muhammad Al-Amin. Muhammad Al-Amin digelar sebagai Muhammad Al-Kazzab. Orang Mekah dia kenal Nabi ni sejak kecil lagi. Seorang yang jujur, yang amanah, yang baik. Tak mungkin orang ni pembohong, tuan sekalian. Mereka tak sanggup panggil Muhammad Al-Kazzab, tetap Muhammad Al-Amin. Sebaliknya Umar bin Hisham dengan gelaran Abu Hakam, bapak bijak, berubah gelaran Abu Jahal, bapak bodoh, bapak goblok tuan sekalian. Begitulah. Abu Jahal pun tuan sekalian dalam peristiwa perang Badar dia telah terbunuh. Yang lain Umayyah bin Khalaf, Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, Al-Walid bin Utbah, Abu Bukhtari bin Hisham, tuan-tuan, Umayyah bin Khalaf semua terbunuh tuan sekalian. Sehingga 70 orang dibunuh, 70 orang ditawan, termasuk Suhail bin Amru, seorang pemimpin Mekah yang pandai, yang pandai berpidato. Tuan-tuan sekalian, baik. Jadi Ramadan menyaksikan peristiwa apa yang besar yang tuan-tuan baca Al-Quran. Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah pada tanggal 20 Ramadan tahun 8 Hijrah. Surah apa kita baca? Ayat apa yang kita baca ibu-ibu? Ingat balik. Ingat balik. Idza jaa nasrullahi wal fath. Sampai habis. Surah tu kisah pembukaan kota Mekah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan 10,000 orang tentera Islam berjaya menang Mekah tanpa perang, tanpa tumpah darah. Mekah ditawan. Sebab apa? Mereka melanggar sulh Hudabiyah. Perjanjian Hudabiyah di bulan Zulkaadah tahun 6 Hijrah. Mekah tolong Banu Bakar, sekutu mereka yang lawan dengan Banu Khuza'ah. Banu Khuza'ah bersekutu dengan kerajaan Islam Madinah. Maka Nabi membenarkan janji. Nabi tengok Mekah ni pun lemah dah tuan-tuan. Ramai tokoh-tokoh panglima mereka memeluk agama Islam. Tahun 7 Hijrah antaranya Khalid bin Al-Walid, antaranya Amru Al-As. Maka tuan-tuan, Nabi dengan 10,000 tentera Islam sampai ke Mekah.
Dan sebelum sampai pula, pada waktu malam Nabi suruh sahabat-sahabat setiap orang pasang 3 unggun api. Dah kali 10,000 kali 3, 30,000 unggun api terang benderang pinggir Mekah. Ha? Yang menyebabkan orang Mekah, ha? Mereka demoralize, mereka lemah semangat dah. Ha? Kalau ikut sejarah perang dengan kerajaan Islam ni tuan-tuan, mereka ramai jumlah musuh. Tentera Islam sikit menang tentera Islam. Ni pun nampak ramai. Pada perang Sarah tuan sekalian, sebab tu Nabi pernah bersabda, al-harbu khida'ah, peperangan itu tipu daya, peperangan itu taktik dan strategi tuan-tuan sekalian. Baik. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, ha? Yang menarik daripada Fathu Makkah ada peristiwa besar sebenarnya. Abu Sufyan bin Harb bin Umayyah telah memeluk agama Islam. Kesannya diikuti berbondong-bondong oleh orang-orang Mekah, oleh pengikut-pengikut Abu Sufyan. Begitulah sifat manusia dan orientasi manusia tuan-tuan. An-nas ala dini mulukihim. Rakyat akan mengikuti agama pemimpin, agama kerajaan mereka. Tak usah peliklah. Sejarah Melayu pun sama. Moyang kita 500 tahun dahulu agama apa? Moyang kita agama apa tuan-tuan? Agama Hindu. Semua kita moyang kita agama Hindu. Dengan bukti artifak, bukti empirikal dia panggil. Candi-candi lembah bujang, patung-patung moyang kita tuan sekalian. Terbawa sampai sekarang. Tak? Malam 7 likur penuh pelita lilin keliling rumah tuan-tuan. Tak? Nak sambut raya. Kita bukan nak sambut Deepavali. Deepavali perayaan cahaya. Diwali tuan-tuan sekalian. Atau kita menikah. Bila masa perlu letak sanding semua tuan-tuan. Nak Melayu sanding. Ambil adat Hindu tuan-tuan sekalian. Pakai kerih mujuk. Pakai tombak tuan-tuan sekalian. Dah. Ini dipanggil apa tuan sekalian? Asimilasi budaya. Panjang dah sejarah dia tuan sekalian. Walaupun 500 tahun nak buang ni payah tuan sekalian. Dah. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, mari ulama Mekah. Namanya Sayyid Abdul Aziz. Sayyid Abdul Aziz, dia islamkan Raja Melaka dulu. Siapa? Para Meswara. Para Meswara memeluk Islam, habis rakyat Melaka dan tanah jajah Melaka pakat peluk agama Islam. An-nas ala dini mulukihim. Rakyat akan mengikuti agama pemimpin, agama kerajaan mereka. Alhamdulillah, Islamlah kita orang Melayu pada hari ini. Mari solat maghrib berjemaah, duduk dalam majlis ilmu tuan-tuan. Kalau tidak, bulan lepas sambut tepuzem lah kita. Tak? Saya dekat Greenwood Gong, Batu Kih ni, berarak tu tuan-tuan sekalian, tiga nanda sarjan tuan-tuan. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, Nabi pecahkan patung-patung berhala. Sahabat-sahabat pecahkan patung berhala, ribuan patung berhala kecil. Yang besar 360 buah. Al-Lata, Hubbal, Manna, Uzza, Lok Murugan. Tak masuk. Lok Murugan Batu Kih ni tuan-tuan sekalian. Akhir sekali bersih lah Mekah. Inilah tuan-tuan sekalian kena ingat. Sejarah Mekah bersih daripada agama wasani, agama sembah berhala dalam bulan Ramadan tahun 8 Hijrah. Ramadan berlakunya peristiwa Anjalut tuan-tuan sekalian. Menang tuan-tuan bulan Ramadan. Ramadan Parlimen Islam Tariq bin Ziyad tawan Sepanyol dalam bulan Ramadan. Tuan-tuan, Sepanyol tegak kaisam terkena Syekh Abdul Rahman Ad-Dakhili tuan-tuan sekalian. Dan ini empirikal, empiris. Saya biasa pergi ke Sepanyol, ke Cordoba, ke Hamra tuan sekalian, tengok sayu, tengok masjid-masjid kita yang sejarahnya hebat tak boleh digunakan. Atau tu tengok dari sayu dunia ada satu viral budak Arab orang Syria. Dia lawan azan di luar masjid. Allahu akbar, Allahu akbar, sayu azan dia. Lepas dia azan tu kerap dia kata, aku tahu masjid ini terlalu rindukan lawangan azan. Allah masya-Allah tuan-tuan, Masih pergi saya sayu buat apa? Kita orang datangnya ambil gambar selfie untuk kenangan. Tapi tidak boleh solat, tidak boleh beribadah dalam masjid tuan sekalian. Dapatlah jatuh oleh Kristian tuan-tuan sekalian. Tapi kalau kita sebelah kampung di Sepanyol tuan-tuan, orang-orang tua dia pakai tudung kak. Ditutup kepala dengan tudung. Dia wokap dia banyak daripada bahasa Arab. Ini Sepanyol, Spain tuan-tuan sekalian. Dulu bawa kerajaan Islam. Ini bukti empirikal dengan masjid-masjid dan kota-kota lama kerajaan Islam tuan-tuan sekalian. Dia tak sama dengan sejarah Melayu. Sejarah Melayu kita ni dia campur mitos, campur legenda. Budak-budak begitulah. Saya pun dimotivasi masuk ceramah sekolah-sekolah. Budak saya dia kata, "Ustaz," dia kata, "hantu ada berapa saudara?" Kata hantu ada 5. Salah saya kata 7. 5, 7. Saya beritahu lah hang jebat, hang tua, hang leke, hang kasturi, hang lekiu. Tanya dia balik, 2 hang lagi, hang apa?
Dia jawab, hang tanya, hang bodoh. Rasa ringan, tapak kaki tuan-tuan. Kena smack down sekejap lagi. Jadi tuan-tuan sekalian, nak beritahu, jadi sana hebat, Masya Allah. Berpuluh-puluh siri kemenangan Islam berlangsung dalam bulan Ramadan. Termasuk kalau zaman kita, perang Ramadan tahun 1973, julung-julung kali negara Arab boleh tewaskan Israel tahun sekalian. Ramadan 1973 untuk ambil balik sebenarnya Sinai yang ditawan oleh Israel perang 6 hari tahun 1967. Tuan-tuan sekalian, dan bagaimana perang itu dilibatkan juga ulama-ulama hebat dan anggota-anggota ikhwan muslimin di Mesir, tuan-tuan sekalian. Ini zaman Anwar Sadat jadi Presiden Republik Rakyat Mesir yang ketiga, tuan-tuan sekalian. Atau ulama hebat yang terlibat nama Syekh Hafiz Salamah. Syekh Hafiz Salamah, tuan-tuan, masa kereta kebal ada babak Israel mara ke hadapan di Suez, tentera dah tak takut, kereta kebal model baru. Sebab Amerika ni godfather pada Israel, hak hebat-hebat diberi pada Israel, tuan-tuan sekalian. Syekh Hafiz Salamah dia ambil pasir dan kira-kira dia genggam, dia baca dengan ayat Quran. Itulah kata ayat Quran ni mukjizat. Al-Quran mukjizat dengan nama lain Al-Huda, Al-Bayan, An-Nur, At-Tibyan, Al-Tanzil, Al-Kitab, Al-Shifa, Al-Zikr, Al-Hakim, Al-Furqan. Ada puluhan nama Al-Quran, melambang Quran ni mukjizat tuan sekalian. Dia ambil pasir, dia baca apa? Wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Dan bukan kamu yang memanah, apabila kamu memanah, tetapi Allah lah yang memanah. Dia balik kata kebal, meletup kata kebal, tuan-tuan. Ini mukjizat Al-Quran. Payah kita nak gambarkan, tapi itulah yang berlaku, tuan-tuan sekalian. Jadi bulan Ramadan, peristiwa apa tuan-tuan? Mungkin ada kaitan, saya sebut sikit lah malam ni. Kita habis. Malam ni juga kaitan ni, peristiwa operasi perang Tabuk. Sebab perang Tabuk ni melibatkan separuh bulan Rejab, bulan Syaban dan separuh bulan Ramadan tahun 9 Hijrah, tuan-tuan sekalian. Berlakunya peristiwa ini apabila sahabat-sahabat Nabi yang balik berniaga daripada Syam, mereka mendapati 40 ribu orang tentera Rom berhimpun di Tabuk. Rom ialah kuasa besar dunia yang dipimpin oleh Heraclius ataupun Herakla, tuan-tuan sekalian. Baik muslimin dan muslimat sekalian, sahabat-sahabat ini bergegas balik semula ke Madinah. Di Madinah, tuan-tuan sekalian, Nabi dapat maklumat terus. Nabi beri motivasi kepada sahabat-sahabat untuk keluar berjihad, untuk keluar berperang. Di zaman Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam belum ada tentera tetap. Murabitin belum ada zaman Nabi. Bila kita orang Islam, sejarahnya ada tentera tetap bila? Zaman Abul Futuhat, zaman bapa pembukaan, yakni zaman Sayyidina Umar memerintah, tuan-tuan sekalian. Zaman Sayyidina Umar, Islam jadi kuasa besar dunia. Dengan panglima Islam, sahabat-sahabat Nabi yang hebat-hebat. Sa'ad bin Abi Waqqah tawan Iraq, Amru al-As tawan Mesir, Abu Ubaidah Amir al-Jarrah tawan Syria, Khalid bin Al-Walid tawan Palestin. Dua empire besar dunia tumbang zaman Sayyidina Umar. Rom tumbang perang Yarmuk, manakala Parsi tumbang perang Al-Qadisiyah. Zaman Sayyidina Umar dibina tiga buah bandar tentera. Di mana? Di Basrah, Kufah dan di Dimash, tuan-tuan sekalian. Anak muda dilatih, disaring, dipilih, tuan-tuan minat di tentera. Lepas tu mereka tentera ada perjawatan, ada gaji. Habis tempoh berkhidmat ada pencen, wang saraan. Kita ingat pencen ni zaman British, bukan. Sistem pencen zaman Khulafa' Ar-Rashidin, khalifah terpilih. Tepatnya zaman Sayyidina Umar memerintah. Bahkan tuan-tuan, kepada Ahlu Badrin, ahli-ahli perang Badar yang masih hidup juga dibayar pencen pada zaman Sayyidina Umar. Siapa lagi? Isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat pencen. Siapakah isteri Nabi yang mendapat bayar pencen yang mahal sekali? Siapa bayar paling tinggi sekali? Siapa dia? Ibu-ibu jawab. Siapa isteri Nabi dapat pencen paling mahal sekali? Hello. jawab. Siapa dia? Siapa? Aisyah. Betul Aisyah. Bagus muslimat bab Aisyah. Tak usah pelik sebab Aisyah kata Abdullah ibnu Mas'ud ialah isteri Nabi yang pintar, paling cerdik, paling alim Al-Quran. Banyak meriwayatkan hadis Nabi, 2210 buah hadis Nabi, dan paling alim Al-Quran. Sebab apa? Banyak ayat Quran turun semasa Nabi bermalam di rumah Aisyah. Tuan-tuan sekalian, Aisyah juga dia tak ada anak. Masa dia banyak digunakan untuk belajar. Suka bertanya, tuan sekalian. Suka bertanya. Kita kalau anak-anak suka bertanya, jangan marah, tuan sekalian.
Biarkan dia bertanya. Dia kembang kognitif dia tuan-tuan sekalian. Jangan marah. Hak paling takut anak senyap. Oh, rupa-rupa autism. Jangan tuan-tuan sekalian. Tak apa, biar cakap. Bang dia proses kognitif dia semakin membesar, semakin baik tuan-tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, zaman Nabi sistem kerah. Kerah macam mana? Sayyidina Bilal bin Rabah Al-Habsyi akan lakukan azan. Bilal, kita panggil Tok Bilal. Kita inspiring nama dia sebagai muazzin, panggil Tok Bilal tuan-tuan. Negara Arab tak panggil Tok Bilal, dia panggil muazzin. Kita Tok Bilal. Punya kita muliakan Bilal tuan sekalian. Bilal lakukan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sahabat-sahabat berpandukan kepada bayang matahari. Tengok bayang matahari, ini bukan waktu solat. Ini bukan waktu zuhur. Waktu asar mereka akhirnya berlari dan bergegas ke masjid. Ke masjid, Nabi di atas mimbar. Nabi atas mimbar. Sahabat-sahabat ada berhimpun, Nabi akan berkhutbah. Khutbah ni tuan-tuan bukan khutbah raya saja. Bukan khutbah Jumaat. Khutbah sembahyang sunat istisqa, memohon hujan. Sembahyang sunat gerhana matahari, gerhana bulan. Orang sekali khutbah apa? Khutbah nikah. Tanda sekalian. Khutbah nikah tak boleh semangat tanda sekalian. Sebut tadi kalau khutbah Jumaat semua, Nabi kata kitab mustikah Nabi khutbah, nadanya semangat. Apa gambaran pada watak Nabi kalau khutbah? Muka baginda merah. Mata baginda merah. Mana dengan penuh semangat. Ya ayuhan Nabi, haridil mu'minina alal kital. Wahai Nabi, kobarkan semangat orang-orang mukmin untuk berjuang, untuk berperang. Tanda sekalian, merah mata Nabi khutbah. Zaman kita merah mata juga. Merah mata tidur. Tak tidur macam mana? Tajuk khutbah, makanlah buah-buahan tempatan. Khutbah tanda sekalian. Tak tahulah. Saya ingat 6 bulan lepas khutbah dekat negeri saya. Saya khatib di Kuala Lumpur, di Lembah Kelang tanda sekalian. Saya itu khatib di Masjid Syakirin di Gombak. Lepas khutbah, imamkan solat. Lepas main sunat, buka. Buka gadget, tengok Facebook. Ya Allah. Riuh di Facebook tuan dan sekalian tentang khutbah di Terengganu. Ada Ustaz Sab, dia snap foto keluar dari Facebook. Sebut habis kepuk lekor. Kepuk lekor. Nasi dagang. Sata. Ikan celup tepung. Rupa tajuk khutbah tahun melawat Terengganu. Bukan tak boleh. Tapi kita bincang apa? Aulawiyah, keutamaan. Apa yang masalah besar pada ummah pada hari ini? Kita lihat sendirilah. Makin membesar fahaman neo-mu'tazilah. Islam liberal yang sangat mengancam akidah kita umat Islam di akhir zaman. Tuan-tuan sekalian. Budaya pelecehan pada agama, tuan-tuan sekalian. Atau pasal petul kuat Islam. Tengok 14 Mei ni, tuan-tuan. Tak sampai 2 bulan lagi, kita akan melalui titik hitam sejarah. Al-Quds, Baitul Muqaddas. Yang akan menjadi ibu negara pada Israel. Pindah pada Tel Aviv. Tepat dia pilih 14 Mei. Sepenapa tuan-tuan? Nakbah Palestin, petaka Palestin. Tahun ni masuk 70 tahun dah petaka Palestin. Semenjak Mei, 14 Mei 1948, hilang Palestin yang adalah Israel. Atas tanah Israel, tanah Palestin. Kita sambut peristiwa Israel tuan-tuan. Sambut ni meriah sampai cuti sekolah, cuti kerja. Tapi kita maksa lupa pada nasib tanah Israel. Tu pelik tuan-tuan. Baca ayat Quran. Panggil penceramah-penceramah. Subhanallazi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Hingga akhir ayat. Maha suci Tuhan yang memperjalankan hambanya pada waktu malam. Daripada Masjid Haram ke Masjid Aqsa di Palestin. Tuan-tuan. Perlambangan yang penting juga bukan sekadar cerita pasal Allah israkan Nabi. Tetapi dua masjid utama. Tuan-tuan sekalian yang disebut Masjid Haram, Masjid Aqsa. Hanya tengoklah tuan-tuan sekalian. Orang tak peduli. Walhal Masjid Aqsa akan sangat teruk pada hari ini. Dikepung oleh tentera Zionis. Bangunan pula retak sebab apa tuan dah sejak 1969 Zionis. Mereka korek terowong di bawah Masjid Aqsa tanda sekalian. Untuk mereka lemahkan struktur bangunan Masjid Aqsa. Masjid ranking nombor 3 kepada kita orang Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam masa peristiwa itulah Nabi solat berjemaah dengan rasul-rasul yang lain. Tuan-tuan.
patut khutbah bincang perkara aulawiyat macam nilah yang lebih utama tuan-tuan. Dah. Kita ada banyak forum lain, ruang wacana lain tuan sekalian. Iklan di TV, radio, tanpa poster di balai raya, di kedai-kedai kopi tentang pelbagai isu. Tapi khutbah ni pilihlah apa yang paling utama tuan-tuan sekalian. Mesti rasa bimbang muslimin dan muslimat. Dah. Tengok nasib umat Islam pada hari ini. Dengan gejala zina dah fenomena tuan sekalian, anak luar nikah sampai lebih setengah juta tempoh 10 tahun kita ni, berat ni tuan-tuan ni. Mesti rasa bimbang. Maka media yang paling utama khutbah lah tuan-tuan. Sebab khutbah orang dengar. Khutbah dengar tuan-tuan sekalian. Ni dah. Ha? Khutbah saya tanggi 19 Januari itu semayang di sebuah masjid di Setiu Terengganu. Sebab ada program di Setiu tuan sekalian. Di Tafiz An-Nur saya ada pulak pelepas. Tak sempat pergi ketua masjid-masjid lain, saya pergi singgah sebuah masjid. Saya tengok 90% tidur. 90% lebih tidur. Tengok Tok Khatib, Masya Allah. Kalau sebut, kalau bab mengundi dah masuk kategori saluran satu. Saluran satu. Grup RTM, Rehat Tunggu Mati. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qa'il. Orang angguk. Bukan angguk setuju, angguk tidur. Tidur tuan sekalian. Bila orang sedar, barakallahu li wa lakum, bangun. Esek-esek mata nak semayang lah tuan sekalian. Ada satu kes masjid tuan kata, Tok Bila, Tok Bila pun tidur. Tok Bila tidur. Dia patut Tok Bila Jumat, dia lah macam pusi majlis lah. Dia azan kedua, dia selawat. Dah. Ya doanya dengan apa lagi tuan-tuan, dia qamat tuan sekalian. Sebuah masjid tu habis khutbah pertama, Tok Khatib duduk sebentar antara dua khutbah. Tengok masjid senyap. Hari tamat Tok Bila tidur. Tepi mimbar. Sengguk Tok Bila tidur. Hak belakang Tok Bila dia tangan stop, dia cokek kat pinggang. Terkejut Tok Bila. Tok Bila bangun qamat terus. Allahu akbar, Allahu akbar. Qamat. Khutbah tak habis, qamat dah tanda sekalian. Inilah tanda sekalian. Tak. Cuba khutbah ikut sunnah Nabi. Tanda sekalian. Saya sekali tahun 2012, saya semayang di Masjid Al-Kabir. Masjid Al-Kabir di Gaza, di Khan Yunis, di Palestin. Sebab awal Ramadan, tajuk khutbah itulah Ramadan Syahrul Jihad. Ramadan bulan jihad, bulan perjuangan. Berapi khutbah tanda sekalian. Khatib dah umur 30-an. Merah bukan. Merah masa kata, Masya Allah. Dia huraikan pasal perang Badar, Anjalut, Fatu Mekah semua. Sangat-sangat menarik. Ha? Tak ada tek ni. Oh, tuan. Saya tengok orang. Tak ada orang tidur. Tuan. Ini ikut sunnah Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Ada keberkatan dia tuan sekalian. Tak? Ha, jadi tuan-tuan sekalian. Nabi dah bayangkan perang ni perang yang hebat. Maka menuntut kepada tadhiyah pengorbanan sahabat-sahabat Nabi. Yang pertama. Yang pertama oleh kerana perang lawan kuasa besar dunia. Ha? Yang terlibat pun keramai. Maka siapa nak biaya peperangan, maka sahabat-sahabat Nabi minta infak. Ha? Derma tanda sekalian. Masing-masing belum boleh menderma. Abdul Rahman bin Auf beri jumlah yang besar. Sayyidina Osman bin Affan beri 300 ukiah emas, jumlah yang besar. Sayyidina Umar beri separuh daripada harta benda dia. Nabi tanya, wahai Abu Bakar, apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Jawab Sayyidina Abu Bakar, aku tinggalkan kepada mereka hanya Allah dan Rasul. Allahu Rabbi tuan-tuan. Habis harta benda untuk fi sabilillah. Sebab itulah kata Nabi, jika ditimbang iman Abu Bakar dengan iman umat ini, yang lebih berat iman Abu Bakar. Mana hebatnya tahap iman dia memang tuan. Tak tersisa untuk keluarga, untuk diri, untuk agama Allah semua tuan-tuan sekalian. Saya tak teringatlah grup zaman muda-muda, usrah nukabat ni tuan-tuan sekalian. Nakik-nakik buat usrah di wilayah persekutuan. Biasalah lepas habis usrah tak balik rumah tu kak. Habis kedai, cari kedai-kedai mamak dulu. Kena roti nan tandoori dulu ke. Kopi ready, kopi jantan, kopi kuat dulu ke. Sembang habis isu domestik, isu antarabangsa. Dalam amur sembang, nak baliklah esok kerja. Esok kerja nak balik, nak bersurai lah. Ustaz kita dia seluk kocek jubah. Allah Syekh dia kata. Ana tinggal Allah dan Rasul dia kata. Jawab dia, kitalah kena bayar. Tuan-tuan sekalian. Eh? Saya nak bakar. Lepas tu tuan-tuan, musim ni lah, musim panas. Tanah Arab, Rejab ni masuk musim panas. Rejab musim panas. Suhu meningkat bila? Bulan Syaban dan kemuncak bulan
Ramadan kemuncak dan setahun musim panas Ramadan. Ramad bulan panas terik. Kakak yang pernah ke Mekah faham tak? Mekah ni kan 50, 51, 48 ni biasa sangat. Kita kalau kat JB ni kalau suruh 31 ke 2 panas dah. Dah. Berapa ni? 32. Oh panas dah. 33. Oh panas dah tahun sekalian. Kalau 40 suhu, PPD tutup sekolah. Takut anak-anak kena apa? Stroke habur. Saya kata lepas Johor meninggal kan? Stroke habur Johor dulu. Ada kita kata lepas. Musim panas seorang meninggal. Kadet polis ke apa tahun sekalian dia meninggal tu. 40 panas. Dia temeluh panas. Kering. Air sungai tu. Mati kapatin tahun sekalian. Dah. Kita 40. Sana panas biasa. Negara mana paling panas? Ramadan lepas. Tahu kakak, abang? Kuwait. Berapa Kuwait suhu dia? 55. Masya Allah. 55 ni panas. Kalau botol mineral tengah panas ni, dia kemik. Boleh cair. Sampai kerajaan announce, buat pengumuman, rakyat jangan keluar rumah siang hari. Untuk mengelakkan saka apa? Stroke haber. Kita ingat stroke darah tinggi, kecil manis. Ada pun panas melampau, stroke juga. Pecah ni belakang ni. Meninggal kita tuan-tuan. Tak meninggal pun muka tu. Orang kata-kata reyok sebelah lah. Tuan-tuan sekalian. Jadi pergi tahu panas. Panas ni pula orang-orang munafik di Madinah yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul buat gerakan provokatif untuk asuh orang Islam jangan keluar berjihad. Asuh orang Islam jangan keluar berjuang. Apa dia? Kamu tak pergi perang lah. Cuaca panas. Nanti kamu akan sakit. Kamu akan demam. Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat Quran daripada surah At-Taubah. Qul naru jahannam ashaddu harra. Katakanlah neraka jahanam itu lebih panas. Allah tempelak orang-orang munafik dan sekalian. Dak. Panas dunia, ya panas, tapi akhirat masya-Allah dan sekalian. Kita tak nak gambar. Panas tu macam tak nak gambar dan sekalian. Terlalu panas dan kulit ni dah hancur bersalin. Hancur bersalin tuan-tuan sekalian. Dak. Kadang-kadang mikir balik tak balik nak buat jahat. Sebab apa? Teruk sangat azab neraka tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, yang ketiga, musim buah-buah sedang masak. Buah apa? Buah kurma, buah tamar. Masak di kebun-kebun, tuan-tuan. Dia Madinah ni tanah subur. Ada empat tempat. Fidak, Wadil Qura, Khaybar, Yathrib atau mana tempat subur di tanah Arab. Antara tanah subur, tumbuh pohon-pohon kurma, tuan sekalian. Abang-abang pergi Madinah shopping kurma dah. Kurma Maryami, kurma Ratab, dah. Ajwa, dah. Begitu. Jadi ini satu ujian, sahabat-sahabat. Nak jaga agama Allah atau nak jaga puyuk nasi? Nak jaga agama atau nak jaga sumber ekonomi? Ini satu ujian ni. Maka sahabat-sahabat dari diberi motivasi akhirnya seramai 30,000 orang keluar daripada Madinah bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengharungi panas terik matahari. Mengharungi panas terik matahari. Cuma dalam sejarah Islam ada satu perang namanya perang Zatul Riqaq. Apa makna perang Zatul Riqaq? Perang percekain. Pasal apa digelar begitu? Biasa perang ini sebuah nama tempat, tempat di mana berlakunya perang. Contoh, perang Badar di lembah Badar, perang Uhud dekat Bukit Uhud, perang Tabuk, perang Hunain, perang Mu'tah, perang Taif, perang Balqa, perang Yamamah, perang Al-Qadisiyah, perang Yarmuk. Ni tuan-tuan, perang Zatul Riqaq. Sebab apa? Tentera Islam mereka kena ikat tapak kaki mereka dengan kain. Nak pijak padang pasir yang panas. Zaman dulu kasut bata, kasut fungkiong tak ada. Kasut Timberland, Metallica lagi tak ada wah. Kan? Jadi tuan-tuan sekalian, kisah menarik tiga orang sahabat. Mereka tidak hadir bersama Nabi dan sahabat-sahabat lain. Uzur ke mereka? Tidak. Orang buat persiapan, mereka duduk di kebun kurma bersama keluarga, pasang kemah. Sebab kat rumah panas. Zaman dulu kan ada aircon kipas macam ni. Jadi kat kebun tu angin. Berangin tuan-tuan sekalian. Paling kau ada angin walaupun panas. Siapa mereka? Yang pertama Ka'ab Ibn Malik. Yang kedua Murarah Ibn Rabi'. Yang ketiga Hilal Ibn Umayyah tuan-tuan sekalian. Tak berangkat mereka. Orang lain susah payah. Ada yang kena sembelih apa tuan-tuan? Sembelih unta yang mereka naik. Sebab apa sembelih unta tuan-tuan? Allah jadikan binatang unta ni sangat special. Ada tangki air dia. Dalam badan unta ada air, tangki air. Sembelih ambil air, ambil boleh ambil air. Ni satu binatang yang sangat hebat. Yang tak rasa ada bekal, ada bekal air. Kata Al-Fadhil Ustaz Azza Idrus, dia kata kita nak beriman,
nak menambah keimanan tak payah mana. Tengok National Geographic boleh menambah iman, dia kata. Kalau kait dengan Allah, dia kata. Ha, betul tuan sekalian tak? Allah buat ada air pada badan unta tuan sekalian. Sebab tu tak lama dekat pada pasir panah tuan sekalian. Ha? Jadi tuan-tuan, Sayyidina Umar bimbang. Kalau perang susahlah macam ni. Sayyidina Umar bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadu. Ha? Buat supaya Nabi buat lakukan sesuatu supaya sahabat tak sembelih binatang buat arahan. Nabi suruh sahabat-sahabat bentang tika tuan sekalian. Letak apa jumlah bekalan yang mereka bawa tadi dalam perang, 2 cupuk bakhdak ke, 3 cupuk bakhdak ke, 4 cupuk bakhdak ke, tu letaklah. Dan Nabi berdoa. Doa ni satu elemen penting kepada kita orang-orang Islam tuan sekalian. Saya dulu ni nampak jadi isu juga doa tuan sekalian. Sebenarnya bagi saya menampakkan kejahilan kita orang Melayu tuan sekalian dah. Dah. Kalau berlaku di Selangor, tuan-tuan sekalian, doa ni banyak keadaan. Doa banyak keadaan. Tengok, doa tuan-tuan sekalian dalam keadaan doakan hidayah macam mana tuan sekalian. Doa dalam masa pertemuan, masa peperangan atau masa Islam, dan orang Islam disakiti pun ada doa tuan sekalian. Termasuk yang tuan-tuan baca kunut nazilah. Dah. Jangan cepat ada kecil hatilah tentang doa ni tuan. Masing-masing berdoa lah. Ah, masing-masing berdoa tuan sekalian. Ad-du'a wal ibadah. Doa merupakan ibadah. Ad-du'a silahul mu'min. Doa senjata orang beriman. Sebab saya baca status Facebook seorang kawan saya di Johor tu, dia kata, apa ni zaman Nabi tak berdoa macam ni. Doakan kebaikan sebab Nabi mendoakan kebaikan. Saya kata salah tu. Doa tak keadaanlah tuan-tuan. Ada doa Nabi doa supaya orang binasa? Ada. Doakan kumpulan supaya binasa? Ada. Lepas peristiwa Yam Arajat dan Bir Ma'una, Nabi baca kunut nazilah. Nabi minta Allah binasakan siapa? Binasakan Bani Lahyan, Banu Amir, Banu Zakwan, Banu Usayyah. Nabi minta Allah binasakan mereka. Dalam malam perang Badar 17 Ramadan tahun 2 Hijrah, Nabi minta supaya Allah binasakan Umayyah bin Khalaf, Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, Umar bin Hisham, Abu Jahal. Maksudnya tuan-tuan, dalam keadaan tertentu tuan-tuan. Di samping itu ada Nabi ketika Nabi mendoakan hidayah kepada Banu Thaqif sebagai contoh. Di kota Taif tuan-tuan sekalian. Banyak doa-doa Nabi tuan-tuan sekalian. Mana kalau kita belajar sirah nampaklah. Ada doa Nabi, okey Nabi minta Allah hancurkan. Allah leburkan perkataan mereka. Jadi tengok tuan-tuan sekalian, tengok kaedah. Bila keadaan tersebut berlaku tuan-tuan. Tak boleh nak pakai borong semua. Tuan-tuan sekalian, sebab tu penting kita belajar sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh Nabi pun doa biar Sayyidina Umar, biar Umar Al-Khattab bin Nafal bin Abi Uzza memeluk Islam. Umar bin Hisham dengan Umar Al-Khattab. Nabi pilih Umar bin Umar Al-Khattab dan Sayyidina Umar pada tahun kelima kerasulan. Dalam keadaan Nabi doa pada Umar bin Hisham, doa kepada Umar bin Hisham pada malam tiba Ramadan, biar Allah binasakan beliau dan nama-nama yang disebut tadi tuan-tuan, dan semua terbunuh. Bangkai mayatnya dicampak dalam telaga buruk di lembah Badar tuan-tuan sekalian. Dah. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, tengok keadaanlah. Tuan-tuan sekalian. Jadi doa. Doa Nabi supaya Allah berkati rezeki ni. Tuan-tuan sekalian, apa jadi? Lepas doa Nabi suruh ambil balik. Kalau letak 2 cupuk bakhdak, 3 cupuk bakhdak, 4 cupuk bakhdak, tengok-tengok apa berlaku tuan-tuan, ada lebihan. Lebihan makanan di atas tikar tadi. Ini mukjizat kepada Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, baik. Jadi sambung lagi ekspedisi peperangan dan tiba di Tabuk. Tiba di Tabuk tuan-tuan, rupanya Rom dah berpaling tumit 40,000 orang tentera. Mengapa Rom telah berpaling tumit tuan-tuan? Sebab maklumat mereka dapat tentang Islam ramai daripada mereka, walaupun mereka 40,000 tentera Islam, 30,000. Mereka ni takut kepada kematian, mereka cinta kepada kehidupan dan kemewahan hidup dan sekalian. Dan penyakit inilah Allah campak kepada umat Muhammad di akhir zaman. Penyakit apa? Penyakit dapat ada kita ni tuan-tuan, hubbud dunia wa karahiyatul maut, cinta kepada dunia takut kepada mati tuan-tuan. Dah. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, Nabi suruh sahabat-sahabat pasang di kemah masing-masing. Nak buat apa ni?
berkubur di tabuk. Yang pertama ada kerja tuan-tuan, kerja apa? Ajak kabilah-kabilah Arab kepada Islam. Ajak kabilah Arab kepada Islam. Kerja dakwah ni core business kita orang beriman. Yang kedua, Nabi bertemu dengan ketua-ketua kerajaan kecil di sekitar tabuk tuan-tuan sekalian, beri dua pilihan. Sama ada kamu Islam atau kamu bayar jizyah. Mudah je, Islam atau bayar jizyah tuan-tuan sekalian. Bayar cukai kepada kerajaan Islam Madinah. Tuan-tuan, dan kita kena ingat al-zimah, kafir zimi ni tuan sekalian, mereka dinaungi oleh kerajaan Islam. Selagi mana mereka tak khianat, mereka dinaungi tuan sekalian, dipayung mereka. Begitu kaedah tuan sekalian. Kalau mereka khianat macam tu, Yahudi di Khaybar zaman Sayyidina Umar, mereka dihalau keluar daripada Khaybar. Sebab apa? Mereka khianat di zaman Sayyidina Umar. Itu tuan sekalian, baik. Malam minggu Nabi di Tabuk dan masuk bulan Ramadan tahun 9 Hijrah, maka keputusan Nabi buat patah balik semula ke Madinah. Dan masuk Ramadan, cuaca semakin panas. Cuaca semakin panas tuan-tuan. Nabi juga Allah bongkarkan perancangan Masjid Dirar, masjid celaka yang dibina oleh puak-puak munafik. Puak-puak munafik 80 orang tidak hadir ke Madinah Tabuk yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Tuan-tuan sekalian, Nabi suruh sahabat-sahabat musnahkan Masjid Dirar, masjid celaka ni tuan sekalian, yang tujuannya nak pecah belahkan kesatuan orang beriman di Madinah sebagai pusat pengintipan tentera Rom. Yang ketiga, markas kepada kelompok munafik di Madinah. Tuan-tuan lihat Al-Quran, tengok surah Al-Munafiqun. Surah Al-Munafiqun selepas surah Al-Jumu'ah. Surah Al-Munafiqun lebih panjang daripada surah Al-Kafirun. Apa hidden curriculum ni? Apa curriculum tersembunyi tuan-tuan? Mana munafik dan baik kemunafikan juga sangat besar tuan-tuan sekalian. Jangan main-main. Termasuk surah At-Taubah. Kita tak baca bismillah lepas surah Al-Anfal. Kalau nak baca tu baca bara'atun minallahi wa rasulih. Tuan-tuan, lalu tu banyak kisah munafik dan kemunafikan. Tuan-tuan, mana kena hati-hati. Jangan kita terjebak dalam sifat-sifat puak-puak munafik ni, jangan tuan-tuan sekalian. Baik. Nabi sampai ke Madinah. Nabi masuk ke masjid Nabi tuan-tuan sekalian. Nabi masuk ke masjid Nabi dan Nabi solat. Apa panggil tahiyah? Tahiyah ni menghormati. Tahiyatul masjid menghormati masjid. Sunat tahiyatul masjid sunat, solat menghormati masjid tuan-tuan sekalian. Kita begitulah tuan-tuan sekalian, ni adab. Kecuali kalau ada majlis ilmu tak payahlah duduk dengar, dapat dah pahala 1000 rakaat sembahyang. Sebab tu majlis ilmu besar. Sangat signifikan kepada kita orang-orang beriman tuan-tuan sekalian. Dak. Ni ramai mana orang yang tak minat mengaji. Kau tengok kalau Facebook tak ada komen-komen macam tak mengaji lah tuan-tuan. Dak ramai tak mengaji, duk mengadap pada gadget, duk mengadap pada Facebook, pada Instagram, pada WhatsApp sampai tak mengaji tuan-tuan sekalian. Dak. Semaya pun cucang-cucang, assalamualaikum, beruh pegang gadget tu. Tak puas-puas tuan-tuan sekalian. Ni tuan-tuan sekalian mengaji, menuntut ilmu tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, Nabi lepas beri salam tu puak munafik 80 orang, hok beratur belakang Nabi ni beri dalih, beri alasan mengapa mereka tidak hadir bersama Nabi ke Medan Tabuk. Dan mereka bercakap yang kata mereka ni bohong. Mereka kecik pelawak kata Kelantan. Dan inilah perangai dan akhlak munafik. Wa idza hadatha kadzaba. Apabila mereka bercakap mereka bohong. Idza wa'ada akhlafa. Bila berjanji mereka mungkir. Wa idza tumina khana. Apabila diberi amanah mereka khianat. Tuan-tuan, jangan masuk macam perangai puak munafik ni, jangan tuan-tuan sekalian ya. Ini akhlak munafik. Jadi tuan-tuan sekalian, Nabi lepas seorang Nabi lepas. Tiga orang sahabat tadi bercakap benar. Sahabat yang tidak hadir ke Medan Tabuk dan mereka ni ahli Badrin, mereka ni ahli-ahli perang Badar tiga orang ni. Siapa dia? Ka'ab bin Malik, Murarah bin Rabi', Hilal bin Umayyah. Mengapa bercakap benar? Mereka tahu, Allah tahu. Apalah hati mereka, Allah tahu tuan-tuan sekalian. Maka mereka bercakap benar. Apa implikasinya? Nabi kenakan tindakan. Apa bentuk tindakan? Nabi dan sahabat-sahabat pulau ketiga-tiga orang ni tuan-tuan sekalian ni. Riwayat Ka'ab Ibn Malik, esokan hari ke pasar Madinah, ke pasar tempat ramai orang awam pasar. Assalamualaikum, misalam, orang tak jawab. Orang buat tak tahu saja. Buat dek, beri salam, tak jawab. Sudah, dia sempit dada dia. Maka Ka'ab bin Malik pun
Dapat dia pergi cari Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi tak jawab. Nabi tak jawab, tak bergerak ulah bibi Nabi yang mulia. Walhal akhlak Nabi yang mulia, Nabi mendauli salam. Nabi kita pada kanak-kanak pun Nabi salam. Ini akhlak mulia Nabi. Tuan-tuan, percayalah kesilapan kita sebagai Melayu inilah kita mengabaikan sunnah ni. Beri salam. Mulut kita payah beri salam orang Melayu dah. Tengok sama kita, sama ketayap. Assalamualaikum sama kita. Ha, luar kelompok kita tak beri salam dah. Kalau tuan-tuan pergi negara, pergi negara Arab, pergilah Palestin, Jordan, Syria, Mesir, Yaman, di mana-mana orang Arab. Salam di mana-mana. Silap jangan main-main. Kalau tuan-tuan buka teksi, dah. Tak beri salam, silap kena bambu. Ha, kena apa? Kena tembelak apa? Saya kafir ke? Marah tak beri salam. Sebab salamkan doa, tuan-tuan sekalian. Mudah. Kalau naik teksi, tengok kalau digantung kat kecil, kat cermin tu, keluar kecil atau Islam. Beri salam. Kecuali kalau Kristian Koptik, dia apa, salib, cross. Atau ibu salam, tuan sekalian. Salam. Di seluruh subkontinen. Pakistan, Kashmir, Bangladesh, India Utara, Afghanistan. Ini tempat yang suka beri salam. Suka beri salam, tuan. Di mana-mana beri salam. Tuan-tuan kasi pun, tinggal kalau kedai Petropan tu, tengok mak Bangla. Tengok. Assalamualaikum. Dah. Dia bukan bodek kita, memang dah jadi budaya dah beri salam tempat mereka, tuan-tuan. Ha, saya pusing semua tempat mereka ni, tuan, sekarang termasuk pergi ke Kashmir. Ha, Kashmir, tiga kali saya pergi tu Kashmir. Kakak ingat tak Kashmir? Kakak Kashmir, tak filem Bobby, Hati Meresati, Sanggam, Bajranji. Oh, tak tengok warak belaka. Filem tu syuting kat Kashmir. Tuan sekalian. Apa pun dia panggil the heaven on the earth, syurga atas bumi. Comel, tuan-tuan. Kashmir ni kalau ambil gambar setara kita apa ni, ambil kamera cahaya pun nampak comel. Dengan gunung dia, sungai mengalir jernih, itu Kashmir, kelebihan Allah beri. Cantik, tuan-tuan sekalian, masya Allah. Orang Kashmir lagi cantik, bang. Saya diberi taklimat keselamatan masa bertugas anggota misi bantuan kemanusiaan, tak dibenarkan ambil gambar perempuan, tak dibenar pandang perempuan pun tak dibenar. Sebab apa? Kata tukang beri taklimat, sebab orang lelaki Kashmir, Kashmir ini, mereka sangat cemburu pada maruah wanita mereka. Ha, jangan. Ha, kita Melayu boleh gurau-gurau gemini. Oh, jangan tuan-tuan, Kashmir ni jangan. Dahsyat. Sangat cemburu. Sebab tu, kalau rumah mereka tuan-tuan, kalau ada duit sikit mereka buat apa? Tembok tinggi. Pagar rumah. Tak nampak apa dalam kediaman rumah mereka. Halaman rumah tak nampak. Mereka sangat cemburu, tuan sekalian. Ha, tuan-tuan bisa dengarkan, mereka kunci rumah. Isteri rumah, nak kerja kunci rumah. Kunci pagar rumah, tuan sekalian. Daripada luar. Macam tu sekali, tuan-tuan sekalian. Tapi begitulah, tuan-tuan, ya Allah. Kita ni manusia. Kita bukan robokok, tuan-tuan. Keling jauh-jauh. Ya Allah, tuan-tuan. Duk. Macam kerana kapur. Wah. Ni, tengok kulit tangan warna putih kemerahan. Kulit jenis menggugat ketenteraman awam. Hidung macam mancung, bang. Kita lemparkan tuala. Dia sambung dengan hidung. Tapi satu benda saya tengok tak buat beri salam. Di mana salam? Naik bas ni tuan, kalau Pakistan ke Kashmir sama, dia bukan 40 orang satu bas. Berapa? 60-70 orang. Padak macam sadin, atas bumbung ada orang lagi. Tapi apa sifat mulia tuan-tuan? Pijak tangan bas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pakat jawab, masya Allah. Orang pakat jawab salam kita beramai-ramai. Kita beri salam. Mereka hidupkan sunnah Nabi tu. Kita Melayu tak jadi. Tak. Naik apa Kak Johor? Bahakim ke? Kak Johor. Naik kata, assalamualaikum. Orang tengok, ni minta sedekah mana pula. Beri salam, minta sedekah dulu. Tuan dipanggil. Ya. Jadi tuan-tuan sekalian, beri salam. Nabi tak jawab. Sebab baru Nabi ini tindakan disiplin. Sempit dari Kaab dan teman-teman dia. Sampai hari ke-40, utusan Nabi mari beritahu arah Nabi. So, bentuk rumah kedua apa dia? Berpisah dengan anak isteri, bukan bercerai, berpisah tempat tidur. Ini maka menambahkan tekanan pada mereka. Dan masuk dah ke-50, barulah utusan Nabi beritahu, bergembira kamu Ka'ab, Rasulullah dan istihar di masjid, Allah ampun dan sekarang bertiga. Sujud syukur mereka ni tuan, seronok gembira. Pergi ke masjid Nabi, Nabi di masjid, sahabat-sahabat pula ada yang peluk, ucap mabruk, tahniah kepada mereka. Apakah ibrah, apakah pengajaran yang kita nak ambil, tuan-tuan sekalian? Daripada peristiwa operasi perang Tabuk ni, walaupun perang tak berlaku, Nabi ambil tindakan tegas kepada tiga orang sahabat Nabi.
Kalau kita mikir logik akal saya, logik akal tuan-tuan, apa perlu tindakan Nabi ambil ni? Apa perlu tuan-tuan? Sedangkan perang tak berlaku yang pertama. Tentera Islam 30,000 orang, 3 orang tak tambah pun. Lainlah kalau perang Badar 30,000 orang, tak tambah tak kurang pun dengan 3 orang. Dan mengapa Nabi kenakan tindakan tegas? Ulama-ulama sirah menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam nak ajar kepada umat Muhammad, nak ajar kepada kita semua yang ada kalimah syahadah, kalimah tayyibah umat Muhammad, bahawa semua orang mesti bertanggungjawab, semua orang mesti ambil peranan, ambil bahagian untuk menjaga agama Allah subhanahu wa ta'ala. Saya ulang balik tuan-tuan, dapat ambil ibrah ni cantik sangat pada malam ini. Saya pun kadang-kadang saya ambil kisah ni lah untuk motivasi dalaman, motivasi intrinsik. Kalau kita semalas nak berjuang, malas berdakwah, dengar balik kisah Perang Tabuk ni, semangat balik. Nabi nak ajar kepada kita semua umat Muhammad, semua mesti berperanan, semua mesti ambil tanggungjawab untuk menjaga agama Allah subhanahu wa ta'ala. Baik, kita rasa malas, kakak, kita rasa malas nak jadi al-mutaqa'idun, orang berpeluk tubuh, malaslah buat kerja Islam, serabut, penat lagi, habis duit lagi, tuan-tuan sekalian, kurang masa rehat lagi. Baik tuan-tuan, kalau kita rasa malas, kita malas berjuang, malas bangkit, tuan-tuan sekalian, ingat Allah turun ayat Quran dan satu inzar kepada kita. Allah berfirman surah At-Taubah ayat 39. At-Taubah ayat 39. Illa tanfiru yu'adzibkum 'adzaban 'alima wa yastabdil qauman ghairakum. Jika sekiranya kamu tidak mau berangkat untuk berjuang, nescaya Allah akan menyiksa kamu dengan azab yang pedih, dan Allah akan tukarkan kamu dengan kumpulan, dengan kaum yang lain. Tuan-tuan, begini tuan-tuan, Allah bukan berhajat pada kita, bukan kita yang berhajat kepada Allah dan kepada perjuangan Islam, kepada kerja dakwah ni tuan-tuan. Lihat kerosakan pada hari ni tuan-tuan. Saya perlu motivasi masuk sekolah, keluar sekolah. Apa fenomena yang sedang membiak sekarang ni? Ni yang dituai melalui peranti pintar oleh anak-anak kita yang mereka ni sangat-sangat ketagih, bukan senang. Baiklah, kalau nak cerita pengalaman tuan-tuan, kita buka yang Tafiz Anwar. Saya ingat saya mari 2 bulan lepas tuan-tuan atau 3 bulan lepas, tuan-tuan ada sumbang dan tabung untuk kita buka Tafiz yang kedua di Besuk Terengganu. Tuan-tuan sekalian, okay, pelajar pertama ambil 10 orang tuan-tuan sekalian. Budak-budak ni walaupun dia masuk 13 tahun, dah mungkin umur dia 10 tahun start main gadget, dia akan addicted, dia akan tagih. Warden simpan smartphone, dah dia ceroboh masuk, dia ambil tuan sekalian, ambil handphone. Sebab apa? Dia dah ketagih, dia nak kena main juga, nak main juga tuan sekalian ni. Nak tak WeChat ke Instagram ke Facebook ke tuan sekalian. Dan ini tuan-tuan, kegilaan, kecanduan pada gadget ni, dia sangat menghalang kepada pelajar-pelajar nak fokus kepada menghafaz Al-Quran. Tak usah kata pasal budak-budak, orang tua pun sama. Saya nak perhati sekarang tuan-tuan, tak tahulah masjid tuan-tuan. Kalau tempat lain tuan-tuan, nak lepas semayang, tak sempat wiri, Allahu Rabbi tuan, proof. Sibuk dah. Tuan-tuan sekalian, sibuk dengan apa? Dengan gadget muslimin dan muslimat sekalian. Sibuk dah. Nak tengok apa tuan-tuan sekalian. Jadi banyak masa kita ni, dah habis dah. Bandingkan kita tak ada buat Al-Quran. Tuan-tuan, masalah apa? Ibu-ibu zina. Dia pikir remaja. Tahun Januari 2005 hingga Januari 2015, dalam tempoh selama 10 tahun tuan-tuan sekalian, dalam tempoh 10 tahun tuan-tuan sekalian, ramai mana anak luar nikah, anak tidak sah taraf. Ditanya oleh ahli parlimen Bukit Gantang dalam parlimen sidang penggal kelima yang lepas, ni sidang keenam tuan-tuan sekalian, rupanya statistik seramai diambil daripada angka JPN, rekod JPN, Jabatan Pendaftaran Negara, JPN. Ramai mana? 538,000 lebih anak luar nikah, anak tidak sah taraf. Tuan-tuan mesti rasa bimbang. Apatah kata tengok kesan 2 bulan lepas di Mahkamah Putrajaya, anak luar nikah ni boleh dibinkan kepada bapa biologi. Apa implikasi tuan? Bapa biologi, bapa biologi mana? Budak ni anak zina, anak luar nikah, tapi nak sebab tu boleh dibinkan kepada ayah kandung dia. Bukan ayah kandung dia, anak tidak sah taraf, bapa biologi.
Tak sah tarah tu tuan sekalian. Baik. Akhirnya dibinkan tuan sekalian. Apa kesan 20 tahun akan datang? Apa kesan kakak? Kalau budak-budak perempuan tadi dia nak kahwin dah. Maka okey panggil kawan-kawan wali. Bukan wali ni, panggil dia pun walikan nikah. Apa kesan tuan sekalian? Maka mereboklah tuan-tuan kecelaruan nasab keturunan nanti. Kalau mati pula kata hak ayah biologi, orang kata panggil abang dia, kamulah wali. Eh bukan, tak sah tarah ni. Pergi wali juga, sama juga. Habis bercelaru tuan-tuan sekalian. Sebab Islam agama kita hifzun nasab, memelihara keturunan. Anak angkat pun tak boleh dibinkan kepada bapa angkat. Ni bayangkanlah anak dah nikah tuan-tuan. Yang kedua bab faraid. Bab bagi harta, saka kata lepas mati. Tuan-tuan sekalian, apa jadi? Dia anak dah nikah, bagi juga. Apa jadi? Budak tu akan makan harta haram. Makan harta haram tuan sekalian. Tuan-tuan, kesan dia sangat besar dalam masyarakat. Tuan-tuan, baru satu isu. Saya kalau buat ceramah di sekolah tuan-tuan sekalian, tuan-tuan buat ceramah muslimin dan muslimat sekalian, apa berlaku tuan-tuan sekalian? Taklimat daripada PKM, daripada guru disiplin tuan-tuan sekalian, apa dia? Dia kata, ustaz, hari ni zina ni fenomena. Guru disiplin buat spot check, pelajar perempuan bawa kondom ke sekolah. Bawa kondom serupuk dogo. Budak form 3, form 4. Buka beg tengok. Oh, kondom tuan sekalian. Zaman kita pergi sekolah buat bekal apa? Nasi lemak. Nasi goreng ni buat kondom tuan sekalian. Saya cakap kondom pula tuan-tuan, dia pandai. Dia nak attract remaja beli, dia buat kondom perasa. Ada kondom perasa strawberry, kondom perasa vanila, kondom perasa durian, wallahu a'lam tuan sekalian. Hai budak-budak ni masya-Allah tuan sekalian. Tengok bulan 2 tu 14 Februari sambut hari Valentine, hari kekasih. Tengok Durek punya iklan, tengok hadiah cabutan tu offer apa tawarkan, bilik percuma untuk meraihkan cinta tuan-tuan. Fenomena zina dalam masyarakat. Pelbagai masalah. Ini bab serangan akidah Islam liberal, neo Mu'tazilah tuan sekalian semakin merebak. Jadi apa kita nak buat? Kita lah kena berjuang untuk membentengi agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada pilihan. Kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, dah sejam kita bersama insya-Allah. Lain kali ada ruang kesempatan tuan-tuan sekalian, boleh kita sambung lagi. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa-dosa kita, kesalahan kita, dan selang balik doalah. Tanpa jemu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Doa supaya Allah berkati kita dengan bulan Rajab, berkati kita dengan bulan Sya'ban, dan dipanjangkan umur kita ke dalam bulan Ramadan. Saya ulang balik, mengapa sangat penting Ramadan? Umur kita pendek, umur kita singkat. Yang beramadan sama kita lepas, ramai mana dah tak ada tanda sekalian. Muda-muda mereka meninggal. Saya bila nampak Ustaz Hawari Abbas di Besut, Allah Rabbi tuan-tuan, baiknya orang Ustaz Hawari ni. Sebelum meninggal tu, saya ada satu ambil kiadi, saya pengarah program, dia timbalan. Sama-sama makan kambing, sama-sama tuan-tuan seronok, gembira. Tanda sekalian, meninggal umur 48 tahun. Begitulah umur kita semua tuan-tuan sekalian ya. Maka buat persiapan dan doa terbaik supaya kita hadir dalam bulan Ramadan insya-Allah. Jadi sekadar itu saja pada malam ini. Wallahu a'lam. Sebelum tuan-tuan sekalian lupa, hak tabung tadi kata tuan-tuan nak sumbang untuk Masjid Tahfiz An-Nur, kita masih berhutang 200,000 tuan-tuan. Tuan-tuan wakaf boleh, nak infak boleh, nak zakat pun boleh. Tuan-tuan nak ziarah pun boleh insya-Allah di kampung Alu Belanga Besut Terengganu. Dah start dah buat daurah kita. Pelajar-pelajar dah start masuk hafal Quran, dan kelas-kelas pengajar kita start kelas mengajar Al-Quran untuk dewasa pun start. Alhamdulillah tuan sekalian. Ini semua pahala tuan-tuan di akhirat. Saya tukar urus yang menjaga amanah saja insya-Allah. Ada tabung-tabung tu insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim.
tuhibbu afwa fa'fu anna radina billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadin nabiyyan wa rasula. اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر اخواننا في فلسطين اللهم انصر اخواننا في سوريا وفي مصر وفي اركان وفي يمن وفي كل مكان وفي كل زمان اللهم انصر المستضعفين والمظلومين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وفي كل زمان ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.